Okey, hai, salam sejahtera semua. Saya Gary daripada GCM Motor. Jom, hari ini kita nak review sebuah KTM Super Duke GT1290. Motor ni kita import recon daripada Japan. Motor macam baru, mileage hanya 7,000. Tahun 2021 unregistered. Anda kita ada bagi warranty 2 tahun. Harga hanya 78,000 sahaja. Jom kita tengok. Motor sebiji macam baru, belum cuci, belum apa lagi. Windshield dah ada lah. Alright, windshield dah ada. Boleh adjustable. Lampu depan. Okay, tayar depan belakang ada 65% lagi. Pieri Angel Gran Turismo. Right, Brembo punya kaliper. WP punya upside fork. Eretonic punya, suspension ni Eretonic punya. Right, WP Eretonic punya suspension. Nampak wire dia. Brembo punya master pump. Original. So enjin korang tengok semua cantik lagi macam baru. Okay, ini pun adjust apa Eretonic punya suspension WP. Okay, korang tengok motor semua cun lagi, bawa masuk daripada Japan. Okay, kita tengok meter dia. Okay, mileage hanya 7,000 sahaja. Mileage hanya 7,000. Right, kita start motor enjin. Right, woi memang sangat best. Alright, untuk kalau sesiapa yang berminat, bolehlah PM kita ya. So harga hanya 78,000, tahun 2021 unregistered KTM Super Duke GT1290. Latar dengan waranti 2 tahun kita bagi. Motor unregistered. See you guys. Bye bye.